tafarruqu, jarakkan. Sedangkan dia berada tempat imam, tempat yang pernah Rasulullah imamkan para sahabat. Dulu Rasulullah imamkan para sahabat tersebut, wasuddul khalal. Dia imamkan makmum dia. Tafarruqu, jarakkan saf. Dia duduk tempat Rasulullah pernah duduk mengimamkan para sahabat. Okey. Jadi dapat tak dapat? Okey. Rasulullah sebut apa? Man wasala saf wasalallah. Siapa yang menyamakan saf, merapatkan saf, Allah sempurnakan pahalanya. Wa man qata saf qata Allah. Siapa yang memutuskan saf, Allah akan memutuskan. Putus apa? Putus rahmat, putus pahala. Putus apa? Tak dapat pahala berjemaah. Dapat apa? Dapatlah perbuatan bid'ah. Okey. Yang kedua, Ustaz, bilakah bermulanya khilaf di antara ulama? Bilakah bermulanya khilaf? Apa khilaf? Perselisihan para ulama. Bila bermula? Nak cikgu muka? Bila bermula perselisihan para ulama? Ingat ya, Islam ni 3. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Wahai orang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhannya. Pertama, kita sebut al-mabadi al-i'tiqadiyah. Mabadi, kita sebut mabadi apa ya? Perkara-perkara yang berkaitan dengan keyakinan kita. Bagaimana kita melihat kehidupan ini? Makna benda ini benar akidah dalam hati kita. Keimanan. Kita beriman dengan Allah. Orang nampak tak nampak? Tak nampak. Orang nampak perbuatan kita saja. Kita beriman dengan Allah. Kita beriman dengan malaikat. Kita beriman dengan kitab-kitab Allah. Kita beriman dengan qada dan qadar. Kita beriman dengan para malaikat hari kiamat. Kita panggil al-mabadi al-i'tiqadiyah. Makna perkara-perkara yang melibatkan keyakinan kita sebagai seorang manusia. Makna kita macam mana kita melihat kehidupan? Kita melihat kehidupan kita bermula semenjak bila? Semenjak roh kita Allah ciptakan. Kemudian alam roh. Kemudian kita di alam rahim. 9 bulan di alam rahim. Disitulah Allah pertemukan roh kita dengan jasad kita. Kita ke alam dunia. Buat sementara waktu. Berapa lama? Umur ummati ma baina 60 wa 70. Umur umatku antara 60 hingga 70 tahun. Kemudian kita akan bergerak ke alam barzakh. Kemudian kita akan bergerak ke alam akhirat buat selamanya. Ini kita panggil al-mabadi al-i'tiqadiyah. Perkara-perkara yang melibatkan keyakinan kita. Perkara ini akidah, tidak berlaku perselisihan di antara ulama. Malaikat perkara furuk tak apalah, itu pada akidah kita bincanglah. Perkara kecil-kecil saja. Okey, perkara kecil-kecil saja. Macam kita sebut tu Abidi. Okey. Hal yu'adu al-ard am la? Hal yu'adu zaman am la? Adakah dibangkitkan masa atau tidak? Itu biarlah itu. Itu masalah apa? Itu tak ada. Jadi kita sebut makna dia keyakinan i'tiqad kita tidak berlaku perselisihan. Okey, ini kita panggil al-mabadi al-i'tiqadiyah. Perkara-perkara melibatkan keyakinan kita tentang keimanan kita. Yang Jibril datang tu. Sebab tu hadis Jibril itulah Islam. Hadis Jibril. Huwa Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Itulah Jibril datang kepada kamu mengajar tentang agama kamu. Apa dia sebut? Pertama tentang Islam, kedua tentang iman, ketiga tentang ihsan. Iman ini keyakinan. Islam ini tentang hukum-hukum zahir. Jadi sini tidak berlaku perselisihan. Semua bersepakat bahawa apa yang berlaku ni takdir Allah, kiamat pasti berlaku. Tidak seorang pun tahu bila berlaku kiamat. Tidak berlaku perselisihan. Jelas tu? Tidak berlaku khilaf di situ. Sebab apa? Rukun iman, benda keyakinan, tidaklah khilaf. Yang kedua kita bersebut al-mabadi al-akhlaqiyah. Perkara-perkara melibatkan apa? Muamalat kita, perwatakan kita, sikap kita. Kita panggil akhlak. Dalam hadis disebut apa? Ihsan.
Okey, ulama tidak pernah berselisih pendapat bahawa wajib kita bersifat siddiq, benar. Ulama tak pernah berselisih pendapat wajib kita ikhlas dalam beribadat. Ulama tidak pernah berselisih pendapat sifat membangga-bangga diri, ujub diri itu haram. Ulama tak pernah berselisih pendapat memandang orang yang rendah pada kita haram, iaitu sifat angkuh, haram. Tidak berlaku perselisihan ulama dalam masalah apa? Menyebab dalam mabadi al-akhlaqiyah, perkara akhlak. 3 bahagian Islam ya. Faham tak? Keyakinan, akhlak kita, perwatakan kita, ini tak berlaku khilaf ya. Adakah sebagian ulama mengatakan angkuh tu harus, sebagian haram? Tak ada tu. Siapa kata tu memang guru tu sesat tu. Mungkin dia belajar khatam Iqra 2 saja tu, pengajar orang sudah tu. Ulama berselisih pendapat, adakah angkuh ini haram atau tidak? Jumpa guru begitu, sesat tu. Faham tu? Mungkin apa? Apa dia? Mungkin baru khatam Iqra 2, mengajar sudah. Okey, sebab situ tidak berlaku perselisihan akhlak. Yang berlaku hanya masalah fiqh. Itu pun bukan asas fiqh. Contoh, ulama tidak pernah berselisih pendapat tentang wajibnya solat 5 waktu, tentang wajibnya puasa Ramadan, wajibnya haji, wajibnya zakat, tak berselisih. Tapi ulama berselisih pendapat dalam setengah-setengah masalah. Faham tu? Ingat kan? Pergi faham tu? Ini mengapa sikit-sikit berselisih pendapat, sikit-sikit berselisih pendapat. Ingat, akidah tidak berlaku perselisihan pendapat. Kedua, akhlak tidak berlaku perselisihan pendapat. Yang berlaku hanya apa? Masalah furuk fiqh. Sebab apa berlaku perselisihan pendapat? Bila berlaku? Zaman Rasulullah lagi. Para sahabat sendiri berselisih pendapat. Contohnya waktu peperangan Ahzab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu orang musyrikin cabut balik sudah ke Mekah, Rasulullah balik ke rumah dia. Waqtasala, Rasulullah pun mandi. Selesai dia mandi, atahu Jibril. Tiba-tiba Jibril datang. Wada'ta silahaka, engkau telah letakkan senjata engkau Muhammad. Jibril dah datang. Fa inna lam nad'u silahana, kami para malaikat belum kami meletakkan senjata kami. Jibril kata, kami para malaikat belum meletakkan senjata kami. Dalam hadis ini dalam Bukhari. Ila aina? Asyara ila Bani Quraidah. Rasulullah tunjuk ke mana? Ke Bani Quraidah. Jibril tunjuk ke Bani Quraidah. Rasulullah baru saja habis orang musyrikin kepung perang Ahzab, balik rumah, Rasulullah panggil semua sahabat, kumpul. Sekarang kita bergerak ke Bani Quraidah. Yahudi Bani Quraidah. Sebab apa? Sebab mereka mengkhianati perjanjian Madinah. Sebab dalam perjanjian Madinah, orang Yahudi mesti bersama Rasulullah mempertahankan kota Madinah. Tapi mereka khianat. Rasulullah sebut, ala la yusalliyanna ahadakum al-asra illa fi Bani Quraidah. Ini Rasulullah punya order. Ala la yusalliyanna ahadakum al-asra illa fi Bani Quraidah. Jangan seorang kamu pun solat asar melainkan di perkampungan Bani Quraidah. Jadi fa adraka ba'dun nas al-asr fi tariq. Rasulullah berjalan, sebab ramai orang sahabat ni, sebagian sahabat tertinggal. Waktu asar mereka tengah jalan, sedangkan asar masuk sudah. Nampak tak? Asar telah masuk. Jadi sebagian sahabat kata apa? Okey, la nusalliyanna illa fi Bani Quraidah. Kita tidak salat melainkan di Bani Quraidah. Biarpun masuk asar sekarang, tak boleh kita solat asar di sini. Rasulullah suruh solat asar di Bani Quraidah. Sahabat lain kata, lam yurid zalik. Bukan maksudnya kita tak boleh solat melainkan Bani Quraidah. Maksudnya, cuba tengok, jangan kamu solat asar melainkan di Bani Quraidah. Setengah sahabat dia faham secara tersurat,
tidak ada salat asar melainkan di Bani Quraidah. Setengah sahabat dia apa? Dia faham secara tersirat. Makna dia, kamu kena bergerak cepat. Waktu asar nanti kamu telah ada di Bani Quraidah. Faham tak? Satu sahabat dia faham secara tersurat. Jangan solat sini, biarlah. Setengah riwayat kata solat Aisyah baru. Kalau tak Syekh Ustaz terang dulu. Setengah sahabat solat Aisyah baru mereka solat asar. Sebab sampai Bani Quraidah pada waktu Aisyah. Ustaz waktu tak silap Ustaz waktu Syekh Ustaz syarah hadis ni. Jadi setengah sahabat kata tak, kita solat sini. Setengah sahabat tak. Maksudnya Rasulullah suruh kita, maknanya daripada Madinah ke Bani Quraidah ni kita kena bergerak cepat. Masuk asar nanti kita telah berada di sana untuk solat. Jadi balik cerita pada Rasulullah perselisihan mereka. Apa Anas cakap? Walam yu'annif ahada. Siapa-siapa dia tak salah. Dua-dua betul. Dua-dua betul. Asalkan kamu taat perintah Rasulullah. Itu khilaf. Okey, satu. Yang kedua, para ulama melihat di sudut berbeza. Contoh Rasul sebut dalam hadis. Okey. Apa? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwasilu as-sawm wa nahaa 'anil wisal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia puasa, dia tak berbuka ya. Dia sambung. Dia puasa, dia tak berbuka. Terus dia sambung. Hari berikutnya dia tak langsung tak berbuka. Ini kita panggil wisal. Tapi dia buat begitu, dia larang sahabat buat. Dia kata apa? Ana lastu mislukum. Aku bukan macam kamu. Innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqin. Aku tidur pun Tuhanku bagi makan, Tuhanku bagi minum. Kamu bukan macam aku. Sekarang, adakah kita berpuasa tanpa berbuka haram atau tidak? Imam Syafi'i kata haram. Wajib kita berbuka. Imam Malik kata tak haram. Harus kita tak berbuka. Kita sambung. Sebab tu dia kata apa? Abdullah bin Zubair kana yuwasilu as-sawm 15 yawman. Abdullah bin Zubair dia puasa 15 hari baru dia buka. Makna Abdullah bin Zubair setengah bulan baru dia makan. Kana yuwasilu 15 yawman. Dia terus berpuasa yuwasilu 15 yawman. 15 hari baru dia berbuka. Faham tu? 15 hari baru dia buka. Setengah sahabat kata apa? Kami sangka dia apa? Kesan apa? Mengapa dia boleh kuat begitu 15 hari berbuka? Sebab apa? Kesan darah Rasulullah dalam badannya. Kesan darah Rasulullah pada satu hari. Kita dalam ikhnak kan? Dalam ikhnak tu kan? Sebab tu dia kata, okey, adakah fadalat bahan buangan Rasulullah macam kencing Rasulullah, darah Rasulullah, adakah najis atau tidak? Imam Khattabi kata tak najis. Sebab apa? Sebab Barakah Al-Habasyah minum kencing Rasulullah. Makna dia kencing dia tak bau. Bangun tengah malam Rasulullah dia ambil bekas dia kencing. Barakah Al-Habasyah Ummu Aiman dia minum. Dia pun tak tahu tak kencing. Okey, Abdullah Zubair Rasulullah apa? Bagi dia bekas bekam dia, darah bekam, pergi kau tanam. Dia tengok darah Rasulullah tanam, dia tanam dalam perut dia. Sebab apa? Rasulullah sebut apa? La yalijun nar man ikhtalata damu bidami. Tidak masuk neraka siapa darahnya bercampur dengan darahku. Sebab tu sahabat kata, kami tidak melihat kekuatan Abdullah ibn Zubair ni melainkan apa? Sebab darah Rasulullah telah bercampur dengan darah dia. Sebab dia puasa 15 hari tak berbuka. Mengapa khilaf sini? Rasulullah larang, tapi sahabat buat. Begini, contoh nak pergi mudah faham ya. Ayah kita sakit apa? Stroke, tak boleh bergerak. Kaki stroke, tak boleh bergerak gitu. Jadi kita ni, kita jagalah dia. Tengah malam kita tidur sebelah dia. Jam 12 kita tidur sebelah dia. Tiba dia kata, pergi kau tidur, esok kau kerja. Pergi tidur. Faham tak? Pergi kau tidur, esok kau kerja. Sekarang saya jawab,
Aku tak mau tidur, aku nak jaga bapa. Adakah kita dikira derhaka? Sebab dia suruh kita tidur. Kita tak mau tidur, kita nak jaga dia. Sebab apa? Sebab dia sakit. Tapi dia suruh kita tidur. Adakah saya jaga dia tidur dikira derhaka atau tidak? Dikira derhaka tidak? Derhaka atau tidak? Bapa suruh tidur, kita tak mau tidur. Kalau aku tidur, siapa nak jaga kencing dia? Siapa nak jaga berak dia? Tapi kau tidur, kau ni bodoh kan? Pergi tidur, esok kau kerja. Biarlah, kau makilah. Aku tak mau tidur. Faham tak? Jadi, makna dia suruh tadi sebab dia kesian pada kita. Faham tak? Jadi, kita lawan tadi bukan ingkar dia. Tapi kita beradab anak dengan bapa. Kita tak lawan. Tapi kita beradab. Kita tetap jaga dia. Biarpun dia lawan kita. Cuba kita tidur. Nah, aku tidur. Bapak suruh tidur. Memanglah bapak kesian kau. Faham tak? Begitu juga Rasulullah. Jadi sahabat faham larangan ni, dia kesian pada kita. Sebab dia kesian pada kita. Sebab dia tak bagi. Bukan tak boleh segi syariat. Wadah? Okey. Satu segi. Mengapa lagi berlaku perselisihan? Setengah benda, dia tengok, adakah ibadat tersebut mesti dibuat dalam bentuk yang Rasulullah tunjukkan, ataupun ibadat tersebut ada makna tersendiri. Contohnya, sekarang kita bayar zakat fitrah, kita bayar duit ke dengan beras? Tuan kini, kau bayar duit ke beras? Duit ke beras kita bayar zakat fitrah? Duit ke beras? Sedangkan apa? Faradha Rasulullah SAW zakat al-fitri sa'an min burrin atau sa'an min sya'irin. Rasulullah telah memfardukan kepada kami zakat fitrah, satu gantang min burrin, daripada gandum, atau sa'an min sya'irin, ataupun satu gantang daripada barley. Sebab tepung Rasulullah makan tepung daripada barley, bukan daripada gandum Rasulullah. Kebanyakan Rasulullah dia akan makan tepung daripada barley. Jadi makna makanan ruji. Jadi Rasulullah selalu keluar apa? Makanan yang kita makan. Kenny makan beras AAA 14 kali AA. Wajib keluar beras AAA 14 kali. Mana boleh RM7.50. Beras tu sekilo saja RM14. Ini keluar RM7. Sebab makna Rasulullah suruh keluar apa yang kita makan. Rasulullah SAW zakat fitri sa'an min burrin atau sa' min sya'irin. Rasulullah fardu kepada zakat fitri, satu gantang daripada gandum ataupun satu gantang daripada apa? Syair, barley. Jadi kita keluar sekarang, kita makan beras kan? Adakah kita bagi dekat apa, ambil ni beras zakat fitrah aku, belori lah dia bawa. Jadi setengah pegang, mazhab kita pegang ni. Sebab dia kata benda tu ta'ambudi. Rasulullah tunjuk begitu-begitu kita buat. Biarpun zaman Rasulullah ada duit dinar, duit emas, duit dirham, Rasulullah tak keluar pakai duit. Rasulullah pakai apa? Gandum dengan barley. Jadi kita kena pakai beras. Sebab kita tengok makna ta'abudiyah. Mana ta'abudiyah ni apa? Kita hamba begitu disuruh, begitu ke buat. Jangan pandai-pandai ubah. Faham tak? Sekarang kita ambil ni mazhab apa? Sebab tu kebaikan mazhab ni, perselisihan ulama ni, kita ambil mazhab Abu Hanifah. Dia bukan hanya tengok mana ibadat tu, tapi dia tengok maksud di sebalik zakat fitri. Rasulullah sebut apa? Ughnuhum anit tawafi fi hadzal yaum. Kayakanlah mereka, jadikanlah mereka tidak perlu berkeliling minta lagi. Jadi kita bagi duit pun boleh. Makna kita bagi duit, mereka boleh beli makanan. Dia nampak makna dia. Tujuan zakat fitrah tadi untuk apa? Untuk menjadikan fakir miskin waktu tu dia bergembira hari raya, tidak perlu meminta. Hari itu tidak ada orang meminta-minta. Jadi kita duit pun ada makna dia. Sebab tu inilah sebab para ulama berselisih pendapat, dan perselisihan pendapat itu menjadi rahmat pada kita. Kalau kita pegang pendapat Imam Syafi'i, amil kita kena sediakan trailer. Seorang 2.7 kilogram. Seorang 2.7 kilogram beras kadar. Kalau 10, kalau 100 orang, mana berapa? Kalau seorang 270 kilo. Kalau 1000 orang, kena sediakan trailer. Okey, sebab tu kita ambil sekarang mazhab Hanafi. Jadi cukup sangat tu. Aquli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum
Wabillahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'al muttaqina imama. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'al muttaqina imama. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal fahsya'i wal munkar ma la shay'un ghayruk. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal fahsya'i wal munkar ما لا شيء غيرك. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ما شيء غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يلا رسلان أذن. يلا. Kenapa? Takut ya? Pertama. Anu cuaca. Udah nih cuaca kali.